Tokoh korporat Datuk Seri Nazir Arif dilantik sebagai pengerusi Bukan Eksekutif SME Bank berkuat kuasa hari ini. Nazir, 73 tahun, berpengalaman luas dalam pelbagai industri antaranya perbankan, hartanah, perlombongan dan komoditi. Demikian kenyataan yang dikeluarkan SME Bank. Beliau adalah lulusan perakaunan dari United Kingdom, juga merupakan ahli British Institute of Management. Nazir juga pengasas bersama Aspen Group Holdings Limited dan kini memegang jawatan timbalan pengerusi eksekutifnya. Sebelum ini, beliau adalah timbalan pengerusi pengarah eksekutif di Ivory Properties Group Berhad dari 2006 hingga 2013. Presiden Kumpulan Ketua Pegawai Eksekutif SME Bank, Arya Putra Ismail berkata pelantikan Nazir sebagai pengerusi SME Bank tepat pada masanya kerana pengalamannya yang luas dalam sektor korporat dan perniagaan.